Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pelajaran kita yang berikutnya pelajar sekalian adalah kita lihat kingdom fung, kingdom planti ni dalam aspek dia punya classification. Dia a lot of plant yang mula dapat kita lihat pada habitat-habitatnya. Dan plan yang banyak-banyak ni kita kena classify dia mengikut groups beberapa kumpulan. Seperti mana kita klasify kingdom protista kepada dua grup iaitu plant like algae dan juga animal like protozoa. Kita juga akan lihat kingdom plantae ini kita akan klasify dia mengikut kumpulan-kumpulan dia. Berdasarkan buku yang menjadi kita punya rujukan, kingdom plantae ini dibahagikan kepada empat kumpulan. Yang pertama adalah bryophyte bryophyte yang kedua adalah pteridophyte yang ketiga adalah gymnosperm yang keempat adalah angiosperm macam mana keempat-empat kumpulan ini diwujudkan mari kita tengok macam mana dia punya hierarki yang pertama sekali all the plant akan kita classify dia berdasarkan vascular tissue ada plant mempunyai vascular tissue dan ada plant tidak mempunyai vascular tissue. Masih ingat lagi apakah itu vascular tissue? Vascular tissue ada dua, xylem dan juga phloem. The first part xylem is transport of water and mineral. The second part iaitu phloem adalah transport of the organic compound ataupun transport of the food ataupun transport of a sugar. Plan yang pertama adalah plant tanpa vascular tissue. This plant have no xylem, they have no phloem. Apa akibat bagi pokok-pokok ini kalau tak ada vascular tissue? Yang pertama pokok ini tak boleh tumbuh tinggi. Dia tak boleh angkut air dari bawah ke atas. Maka dia tak biasanya tak boleh naik tinggi ya pokok ni pokok ni pokok renek yang rendah yang biasanya hanya berada di bahagian lantai-lantai tanah sahaja ya. Ini dipanggil sebagai bryophyte. Non vascular plant dipanggil sebagai bryophyte. Example dia adalah polytrichum. So ini bentuk polytrichum ya. So kalau kamu nampak dalam gambar ini Moses ni adalah polytilicum Ini adalah polytilicum So dia hanya berada pada lantai tanah Dan dia hanya bergantung kepada air yang menitik atas dia je dapat So dia tak boleh ambil air daripada bawah Bawa naik ke atas sebab dia have no vascular tissue yang kedua, dia kita akan classify plant ni kepada satu lagi iaitu vascular plant. Plant ini mampu naik tinggi, can grow higher. So this one cannot grow higher. This is grow higher. Vascular plant pula, scientist akan lihat pada kriteria yang kedua berdasarkan dia punya seed. Ada plant they have no seed. Ada plant they have a seed. So plant with no seed ataupun seedless vascular plant dipanggil sebagai pteridophyte. Pteridophyte. So pteridophyte is a seedless vascular plant. Dia ada vascular tissue namun dia tanpa biji. So plan ini adalah contohnya adalah paku pakis. So example dia adalah Dryopteris. So kalau tadi ni lumut, ini adalah paku pakis Dryopteris. Paku pakis dah mula tumbuh sedikit tinggi ya. Tapi dia tidak ada apa seed. Kelemahan bagi pokok tanpa seed ini, dia tak boleh kita sebarkan dengan lebih jauh ya. Dia hanya bergantung kepada kawasan lokaliti tertentu sahaja. Ya, kari pokoknya ada seed, biasanya dia boleh disebarkan melalui angin dan juga haiwan. Jadi, dia boleh disebarkan jauh. So, pokok ini adalah pokok tanpa seed. Ya. So, spore dia jatuh dan tumbuh pada tempat baru. Berkitar semula macam itu. Berikutnya, kita akan tengok seed plant. Seed plant pula dibahagi kepada dua. Yang pertama adalah exposed seed. Ada seed tapi tanpa, tapi seed tu terdedah. Ya, biasanya pokok ni tanpa buah. Ya, yang kedua adalah enclosed seed. Seed ni biasanya enclosed by a fruit. So, biasanya tu, haiwan kena makan dulu buah tersebut dan bijinya baru dibuang. So, pokok ini adalah tanpa buah. Biasanya haiwan tak tertarik. Dia akan disebabkan melalui angin. So, pokok ini adalah gymnosperm. Pokok ni tinggi dah ya. Okay, gymnosperm ni contohnya adalah pokok pine, pinus. So kalau kamu nampak ini gymnosperm ni adalah pinus. Ini adalah kita sebagai cone. Dalam cone ni ada seed yang terdedah. Berbeza dengan enclosed seed, contohnya angiosperm, so kamu akan nampak ya kehadiran bunga. So bunga ni akan menjadi buah. So buah tu ada seed. Dia so, seed tu akan disebarkan oleh haiwan ke tempat yang baru. Contohnya adalah hibiscus rosa sinensis. Cara tulis scientific ni ambil hati-hati ya. Hibiscus underline. Rosa sinensis underline. Dengan baik. Yang ni kamu dah biasa tengok cara tulis dia kan. So, yang ni hati-hati. So, angiosperm ni adalah flowering plant. So, this is non-flowering plant. So, non-flowering plant biasanya they have a seed that expose flowering plant. Usually they have a seed that is enclosed in the fruit. So, fahamkan dengan baik. So, beberapa kumpulan kita ada? Kita okay, ada first group of plant bryophyte iaitu non vascular plant. Group yang kedua pteridophyte iaitu seedless vascular plant. Yang ketiga adalah gymnosperm exposed seed, seed vascular plant. Exposed seed vascular plant dan ini adalah yang keempat enclosed seed vascular plant. So fahamkan dengan baik, saya so, kita akan bincangkan satu persatu dengan lebih detail dalam pelajaran kita akan datang. So that's all, bye.